HQ tengok, oh dekat negeri Perlis ni kurang pembelian dia. So, apa yang uh, sebagai HQ daripada data tu perlu ada buat satu keputusan lah. Selamat datang ke Sembang Spoiler di mana kami akan share knowledge berkaitan dengan dunia agent dan e-commerce. Okay, uh, sebelum tu, jom kita lihat dulu uh, trend terkini melalui paparan dekat bawah. Okay, terdapat peningkatan dalam industri fragrance sebanyak 3.9% berbanding yang sebelum ini. Uh, manakala untuk industri uh, FMB dan juga beauty masing-masing mencatatkan peningkatan sebanyak 2.8% dan 2.6% dan uh, untuk industri uh, religious pula mencatatkan kenaikan uh, yang positif sebanyak 10.1. So biasanya untuk uh, untuk religious ni dia punya produk dia adalah sejadah ah uh, pelagi uh, terukung dan seumpamanya lah. so jika anda berminat uh, dan anda suka dengan uh, apa dengan info yang kami berikan kepada anda so anda boleh like dan komen uh, di uh, pada uh, video di bawah okey minggu ini kami akan kongsikan mengenai topik kepentingan demografi uh, dalam bisnes hmm. okey biasanya yang kita faham demografi ni adalah uh, kajian mengenai um, uh, kajian mengenai manusia Uh, contoh macam kajian mengenai uh, pendapatan, jantina, umur dan yang lain-lainlah lain yang, yang lain berkaitan lain dengan manusia untuk kita faham uh, apa uh, populasi manusia tu di sesuatu kawasan, apa yang mereka perlukan ataupun Betul. bagaimana mereka nak bertindak balas ataupun uh, bagaimana cara dia mereka ni nak bertindak balas mengenai dasar dan produk Uh, itu secara uh, apa secara asaslah hmm. apa itu demografi tapi demografi dalam bisnes pula adalah untuk memahami pelanggan uh, dan sasaran pasaran tu so daripada situ kita uh, akan apa membuat keputusan dan yang strategik dan uh, apa boleh buat uh, produk mengikut keperluan dan kehendak pelanggan hmm. Hmm. betul so macam hmm. Ira lah uh, hmm. demografi tu uh, sangat penting uh, maknanya ada uh, dia adalah sangat diperlukan dekat dalam bisnes tu sendiri. So uh, bila kita kata pasal demografi ni sebenarnya apa kelebihan dia? So yang pertama paling penting adalah daripada segi target marketing kita. So bila kita tahu kita punya demografi, uh, kita tahu dan kita kenal kita punya customer. So kita punya marketing yang kita nak buat itu adalah lebih bersasar. Uh, dia tak adalah uh, kita tak agak-agak dan sebagainya lah. Macam contoh lah, katakanlah uh, HQ ada data demografi uh, daripada segi pembelian customer uh, dekat dalam seluruh Malaysia. So dalam uh, de data demografi tu HQ dapati uh, ada satu negeri yang kurang pembeliannya dekat situ. Katakanlah HQ ni dikeluarkan shampoo lah. Kita tahu shampoo ni adalah satu produk yang Uh, repeatable memang setiap bulan kita memang akan beli kan takkan tak pakai shampoo pula kan habis <laughs> <laughs> Najib <dah dia> berbau <laughs> so uh, so kita tahu benda tu adalah repeat dah memang customer memang akan cari so katakanlah pada bulan pada kita nak uh, kita, kita daripada data yang kita ada HQ keluarkan data tu HQ tengok oh dekat negeri Perlis ni kurang pembelian dia So apa hmm. yang uh, sebagai HQ daripada data tu perlu ada buat satu keputusan lah. Dan keputusan tu daripada segi mungkin marketing. Marketing yang lebih strategik untuk buat lebih uh, buat lagi banyak ads dekat negeri perlis. Ataupun hmm. hire lagi ramai uh, reseller hmm. ataupun agent hmm. dekat kawasan tu supaya customer uh, senang untuk dapatkan produk kita. Hmm. Uh, itu bila kita kata dalam konteks kelebihan demografik Demografi. tu sendirilah. Hmm. Uh mengenai lokasi ni kalau uh, tak silap kita ada bincang dah dalam uh, episod hmm, lepas betul? iaitu episod 9 yeah. Jadi, kalau tak silap iralah a uh, episod tu adalah kempen uh, barangan Buatan malaysia, Buatan malaysia versus uh, boycott. Hmm. Uh, dan kat situ kita ada uh, kita ada bincangkan mengenai kepentingan ejen ni dan kepentingan HQ untuk merekrut ejen kalau boleh dalam setiap negeri tu ada ejen setiap daerah tu ada ejen dia dan kalau dan lagi terbaik adalah setiap kawasan perumahan tu ada ada ejen yang menjual produk HQ supaya senang untuk customer mencari dan kita nampaklah kat sini itu adalah apa uh, uh, data demografi dan kepentingan data demografi ni membantu dalam uh, pemasaran a uh, dari segi marketing atau ha, lah. gezing marketing ha. lah ha. selain itu kepentingan demografi data demografi dalam bisnes ni adalah untuk HQ tu boleh meramah trend sale okay, kalau yang kita faham kan macam HQ, dia uh, sebenarnya setiap HQ ni boleh kita katakan dalam uh, setahun tu ataupun dalam tahunan tu pasti dia akan buat promotion mengikut perayaan ataupun festival. Hmm. Okay, kita kata kalau HQ tu ada sistem uh, yang boleh record sale setiap kali uh, perayaan ataupun promosi dia setiap kali perayaan. Kan, daripada situ dia akan nampak uh, festival mana ataupun perayaan mana yang sale tu menaik dan perayaan hmm. mana yang sale tu kurang memberansangkan lah ataupun rendah. So daripada data demografi yang dia dapat tu adalah boleh bantu dia lah untuk plan untuk next uh, next year ke kan. Ah uh, nak fokus uh, festival mana ataupun nak fokus raya mana. Jadi bila kata dia dah tahu uh, apa yang patut dia fokus, so senanglah dia buat persiapan. Ah hmm. uh, dari segi mungkin stok, dari segi apa marketing dan sebagainya. Hmm, betul. So, uh. maknanya uh, kelebihan dia adalah bila kita tahu data demografi, uh, kita boleh plan uh, hmm. apa uh, festival mana yang uh, kita nak fokus hmm. macam Ira cakap hmm. lah. So, hmm. kalau ikut uh, sebenarnya kelebihan lain dalam uh, bila kita fokus pada data demografi customer uh, dalam menentukan hala tujuh bisnes kita ni adalah paling penting Sebenarnya bila kita tahu demografi dari segi penetapan harga tu sendiri. Hmm. Kita boleh tetapkan kalau contohlah kalau kita keluarkan satu produk, kita tak kadang-kadang tu kita tak tahu berapa sebenarnya kita kena sepatutnya. letak harga yang hmm. sepatutnya itu. So, kalau kita tahu data daripada segi data demografi pendapatan hmm. ataupun uh, income customer, so kita boleh tahu dah agak-agak uh, bukanlah agak-agak hmm. untuk Senang letak lah harga. Keputusan. Ha, nak keputusan hmm. daripada segi nak letak harga itu hmm. berapa hmm. yang kita nak letakkan. Hmm. Macam contoh eh kalau fashion kita tahu kalau kita, uh, uh, customer kita adalah dalam kalangan orang yang high income, mm. orang yang berpendapatan tinggi. So kita tahu dia punya average pendapatan tu berapa. Mm. So biasanya orang yang high income ni dia akan pentingkan jenama dan juga kualiti. So yang kalau kita adalah satu HQ yang mengeluarkan uh, fokus kita adalah pada penjenamaan dan juga kualiti produk. So un, kalau kita keluarkan satu produk tu katalah fashion mm even kalau harga tu kita letak untuk satu baju uh, harga dia mungkin dalam 200 ke 300 ringgit customer ni akan membeli hmm. disebabkan kita menyasarkan target untuk uh, golongan yang beli produk kita tu adalah daripada golongan yang higher income hmm. so tak salah untuk kita letak satu produk tu dengan harga 200 300 maupun 500 ringgit betul hmm. tak hmm. memang hmm. akan ada customer yang ha, membeli. memang akan ada uh, okay. customer yang beli sebab itu yang target Yang kita mm. uh, Memang itu target kita ha. mm -hmm, Betul Sama jugalah Kalau kata dari segi Data demografi tu Kita nampak Kita punya uh, Apa uh, Pelanggan tu Ataupun uh, Potensial pelanggan kita tu Adalah dalam kalangan Customer yang Berpendapatan sederhana mm. Tapi pentingkan fashion ha, Betul uh, So kita keluarkanlah uh, Apa Apa uh, Contoh fashion jugalah, a uh, produk bersesuaian dengan harga, harga tu yeah. uh, ataupun uh, HQ boleh apa ambil macam keluarkan dalam kuantiti yang banyak supaya boleh kurangkan kos pengeluaran tu dan mungkin boleh jual harga satu baju mungkin bawah 100 yeah. uh, so akan apa orang membelilah jadi secara keseluruhan dengan memahami demografi customer uh, dan juga pasaran ni akan membantu HQ untuk terus berkembang maju dalam jangka masa yang panjang. Okay, untuk next uh, untuk minggu depan kita akan bincangkan mengenai topik uh, tunnel vision. Yeah. Adakah bagus untuk uh, founder bersikap tunnel vision? So, tunnel vision tu biasanya dia akan tengok macam ni lah. Ha, uh, macam uh, ni. Macam ni. Okay, ni. ni. Ha, uh, so dia hanya akan nampak satu fokus saja. Mm. Dia tak nampak. Dia, kalau kita tengok mm. ni dia akan tertutup yang di, di, sekeliling dia. Ha. Uh. Okay. Sebelum tu jangan lupa share, uh, subscribe dan komen jika info kali ni bermanfaat untuk anda. Ya, jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.